kabus beracun lemaskah ekonomi Bis Malaysia edisi Jumaat 20 September bersama saya Hazel Desmond. Petang ini dalam segmen Bual Bis bersama tetamu di studio akan membawa perbincangan terarah kepada sejauh mana jerebu memberi impak kepada ekonomi negara. Sebelum itu saya bawakan terlebih dahulu perkembangan ekonomi dan rangkuman prestasi pasaran sepanjang hari ini. Syarikat penyedia perkhidmatan keselamatan cyber Chris Malaysia Chapter menyasar 15 syarikat di negara ini memperolehi akreditasi antara melalui CREST International dalam tempoh setahun. Menurut pengurusnya Jason Yuen, pengiktirafan itu penting bagi memastikan syarikat tersebut bijak dalam mengurus perkhidmatan keselamatan cyber. I think we will be starting very much within the financial industry, but of course uh, we want to go outside the financial industry because very clearly cybersecurity cyber security does just, doesn't just affect financial industry, right? So we'll be starting within the financial industry, but definitely we'll be going out uh, to the rest. Selepas sektor kewangan, sektor infrastruktur kritikal seperti tenaga dan pengangkutan akan diberi keutamaan bagi perkhidmatan cyber yang berkualiti. Kerjasama rapat tersebut diadakan untuk membolehkan Kres Malaysia melalui Kres International meningkatkan taraf keselamatan cyber di Malaysia setaraf antarabangsa. Dan seterusnya mengenai syarikat minyak negara, keuntungan bersih Petroleum Nasional Berhad Petronas meningkat 8.0% kepada 14.7 bilion ringgit bagi suku kedua berakhir 30 Jun 2019 daripada 13.6 bilion ringgit tahun lepas. Perolehan bagi suku itu sebanyak 59.1 bilion ringgit, sedikit susut daripada 59.2 bilion ringgit, terutamanya disebabkan purata harga yang direalisasikan bagi produk petroleum dan gas asli cecair LNG. Perolehan lebih rendah bagi suku itu dihadkan oleh jumlah jualan minyak mentah dan pekatan serta LNG lebih tinggi ditambah dengan kesan daripada penyusutan ringgit berbanding dolar Amerika. Perbelanjaan modal bagi suku kedua 2019 sebanyak 7.5 bilion ringgit terutamanya disumbangkan oleh projek huluan. Seterusnya, Bursa Malaysia meneruskan momentum kerugian pada tengah hari tadi disebabkan tekanan jualan dalam saham berwajaran tinggi terpilih khususnya yang berkaitan dengan kaunter peladangan dan telekomunikasi. Pada sesi tengah hari tadi, penanda aras futsi Bursa Malaysia KLCI turun 51.6 mata kepada 1,591.12 mata daripada 1,596.28 mata semasa ditutup semalam selepas bergerak di antara 1,590.4 8 dan 1597.61 mata sepanjang sesi dagangan pagi. Untuk mendapatkan rangkuman prestasi pasaran sepanjang hari ini, kita akan bersama pengurus dana PNB Investment, saudari Nahdatul Syima Muhammad Saad. Teruskan. Ketiadaan petunjuk baru mendorong pelabur untuk berada di luar pasaran dan mengambil pendekatan tunggu dan lihat. Ini telah menyumbang aliran menurun di pasaran. Pada penutup sesi dengan pagi, indeks komposit FBM KLCI jatuh 51.6 mata untuk ditutup rendah kepada 1,591.12. Secara keseluruhan, 30 saham komponen FBM KLCI menyaksikan 7 kaunter untung dan 20 kaunter rugi. Sementara, selebihnya kekal tidak berubah antara kaunter untung, Hong Yong Financial Group Berhad, Melayan Banking Berhad dan RHB Bank Berhad, masing-masing menokok 14 sen, 5 sen dan 4 sen. Manakala kaunter rugi, Kuala Lumpur Kepun Berhad, Nestle Berhad dan Petronas Dangan Berhad, masing-masing jatuh 64 sen, 40 sen dan 28 sen. Prestasi pasaran juga turut dipengaruhi oleh faktor berikut. Semalam, Amerika Syarikat dan China menyambung semula perbincangan perdagangan dengan keputusan awal yang tidak begitu menyakitkan. Editor Global China Times melalui akaun Twitter menyatakan China tidak begitu berminat untuk mencapai kesepakatan seperti yang diharapkan oleh Amerika Syarikat. Sementara, penasihat peribadi kepada Presiden Trump, Michael Pillsbury, berkata Presiden Trump bersedia untuk meningkatkan perang perdagangan jika kesepakatan tidak dapat dicapai. Perbincangan akan disambung semula hari ini. Pertubuhan Kerjasama Ekonomi dan Pembangunan OECD di dalam semakan terbaru telah menurunkan penilaian ekonomi global kepada 2.9% pada tahun ini, penurunan 0.3 mata peratusan daripada unjuran Mei dan ramalan pertumbuhannya untuk 2020 dikurangkan sebanyak 0.4 mata peratusan kepada 3%. Ini membayangkan kadar pertumbuhan yang paling rendah sejak krisis keuangan. Bank-bank pusat yang bermesyuarat semalam menyaksikan Bank Indonesia dan pihak monetary Hong Kong masing-masing memotong kadar faedah sebanyak 25 mata asas. Manakala, Bank Pusat Jepun, England, Switzerland dan Taiwan masing-masing memutuskan untuk mengekalkan kadar faedah. Bagi sentimen pasaran harian pula, sesi dengan pagi sehingga 12.30 tengah hari, pasaran masih berada di dalam trend negatif dengan kaunter rugi mengatasi kaunter untung pada kadar 383 berbanding 236. Sementara, 1366 kaunter kekal tidak berubah atau tidak diurus niaga. Analisis teknikal menunjukkan para sokongan utama terdekat ialah 1580 dan diteruti oleh para sokongan berikutnya iaitu 1572. Manakala para rintangan terbaru ialah para 1600 mata dan diikuti oleh para 1625. Sementara itu, nilai mata wang tempatan didagangkan kukuh dengan nilai ringgit naik 0.29% kepada RM4.62 se-euro, 0.26% kepada RM4.18 se-dolar Amerika, 0.13% kepada RM3.03 se-dolar Singapura dan 0.10% kepada RM3.87 setiap 100 sen. Ringgit hanya mengalami penyusutan berbanding pound sterling setelah turun 0.13% kepada RM5.24 se-pound. Laporan disampaikan oleh Natushima Mohamad dari PMB Investment Berhad. Terima kasih saudari Nadatul untuk rangkuman analisis prestasi pasaran itu tadi. pemun Sarawak mencatatkan tahap berbahaya yang tertinggi sejak jerebu melanda negara apabila indeks pencemaran udara IPU mencecah 417 namun angka tersebut telah menurun kepada 409 setakat pukul 4 petang tadi kerugian kepada ekonomi akibat jerebu ini boleh dinilai secara langsung dan tak langsung kesan secara langsung menilai impak jerebu ke atas kesihatan pekerja dan juga prestasi sektor-sektor ekonomi berkaitan bagi Dapatkan pandangan penuh mengenai topik hari ini, kabus beracun lemaskah ekonomi. Bis Malaysia menjemput penganalisis ekonomi UPM Profesor Madia Dr. Muhammad Yusuf Saari ke studio. Prof, Luar biasa kah jerebu tahun ini, Prof? Sangat luar biasa. Sangat luar biasa. Sekarang dia ambil masa agak lama berbanding dengan 2015 yang lepas. Ah, Okey. Mm. Kalau kita nak tengokkan kesan jerebu kepada ekonomi, bergantung kepada berapa lama tempoh jerebu mm. berpanjangan. Yeah. Kalau 1997 dan 2013, berbulan lamanya. Yeah. Kali ini yeah. bagaimana, Prof? Uh, baik. Uh, kerana kajian yang berkaitan dengan impak jerubu ni kepada ekonomi dah banyak dilakukan sama ada di Malaysia ataupun di luar negara. Okay. So rata-rata mesej yang disampaikan memang ada kesan kepada ekonomi dan selalunya jerubu ni bersifat sementara. Kesannya hmm. hanya bersifat sementara, tidak hmm. berpanjangan. Tapi walaupun sementara, dia bergantung pada seperti yang Hazel beritahu tadi, bergantung berapa, berapa panjang, berapa lama hmm. jerubu tersebut. Ya. Hmm. Dan paling yang penting sekat sini adalah untuk kita mengetahui mekanisme bagaimana apa nama jerubu ini memberi impak kepada ekonomi. Seperti yang hmm. Hazel beritahu tadi, dia ada kesan uh, langsung dan tak, tak langsung. Yeah. Kesan langsung ini kita dirujuk pada dua komponen utama. Satu kepada kesihatan pekerja itu sendiri. Dan yeah. kita tahu pekerja adalah satu-satu Pekerja ataupun sumber ataupun input utama pada sektor-sektor ekonomi. Ya. Kedua kepada sektor-sektor terutama sektor pancaungan yang terkesan. Ya. Baik saya sentuh berkaitan dengan sektor pekerja itu ataupun kesan impaknya kesihatan pekerja dan bagaimana hmm. dia memberi impak pada ekonomi. Kita tengok bahawa dalam laporan media. Kebelakangan ini, baru-baru ini yang dikatakan bahawa wujudnya, contohnya dari Kementerian Kesihatan sendiri, wujudnya peningkatan 20 hingga ke 30% bilangan pesakit di hospital akibat daripada jerubu. Okay. Kalau kita ambil contoh hospital uh, Shah Alam okay. yang di antara 40 hingga 80% eh uh, sakit sebab kalau jerbu sehari? sehari dalam sehari wow. bertambah okey kita ambil minimum kita ambil maksimum kita ambil paling mudah paling bawah 40 orang satu hari kan hmm. dan kita darabkan dengan 42 uh, hospital yang ada di Malaysia secara hmm. secara pura, secara rawa secara apa, rawaknya, rawaknya yeah. secara generalnya dan kita kali pula dengan uh, seorang pekerja produktiviti di Malaysia berapa sebenarnya secara praktiknya seorang pekerja di Malaysia ...menjana pendapatan atau produktiviti negara sebanyak RM225 sehari. Jadi maknanya kalau kita kali 40 kali 42 kali dengan uh, 225 tadi maksudnya uh -huh. sehari uh, dalam masa satu hari disebabkan jurubu ni kita uh -huh. penjanaan pendapatan ataupun produktiviti kita akan berkurangan sebanyak 378000 uh -huh. sehari itu sehari yeah. Yeah. kalau ia berpanjangan dan melibatkan lebih banyak pekerja dan kita jangkakan lebih besarlah uh -huh. okey uh, seterusnya adalah impak kepada sektor ekonomi dalam sektor ekonomi yang paling terkesan dalam mana-mana negara pun yang berkaitan uh, bila kita cakap pasal jurubu adalah sektor pelancongan yeah. yang memang terkesan kalau kita tengok jabatan uh, dari data jabatan perangkaan Malaysia ya dari hmm. tahun 2005 bandingkan 2015 dan 2016 hmm. pada 2015 tu berlaku berjerubu yang mana kalau kita uh, telah pada tahun berkenaan telah menyebabkan kedatangan pelancong ke Malaysia hmm. telah berkurangan kalau kita hmm. ambil angka 2015 dan 2016 hmm. telah berlaku sebanyak pengurangan lebih kurang 1.1 uh, juta Pelancong yang datang, kurangnya datang ke Malaysia akibat jerubu 2015. Dan kalau kita ambil layarnya secara puratanya seorang pelancong yang datang ke Malaysia berbelanja sebanyak lebih kurang 3,000. Uh, uh, 300 3000 RM uh, 35 RM setiap uh -huh. seorang pelancong datang okay. Malaysia dan kita darabkan 1.1 juta so anggarannya lebih kurang 3.3 bilion ringgit kita akan kehilangan dari segi sudut perbelanjaan kepada ekonomi kita akibat dia jerubu uh, dan itu hanya kesan langsung yeah. ya kalau kita ambil kesan tak langsung ni sebenarnya lagi banyak kerana kita tahu contohnya dalam sektor pelancongan tu pengurangannya pelan, uh, kedatangan pelancong bermakna kuranglah perbelanjaan ke atas hotel perniagaan hotel, restoran, kuranglah perbelanjaan membeli belah, kuranglah hmm. perbelanjaan dan pengangkutan. Dan kesan rantaian ini akan menyebabkan lagi impaknya lagi tinggi lah pada yeah. ekonomi. Yeah. Jadi kalau kita ambil kira semua tu agak besar lah. Agak dan besar. Agak besar dan bergantung kepada hotel. balik tadi lah. Berapa hmm. lama kita akan menghadapi perkara ini. Hmm. Ya, uh, kalau kita lihat kan uh, sektor kepada kesihatan uh, kesan kepada uh, sektor kesihatan pekerja, mm -mm. ya selain daripada uh, kos sebanyak 3, lebih tiga ribu ringgit sehari ya mm -mm. kerugian dari segi produktiviti mm -mm. seorang pe uh, mm -mm. jumlah pekerja mm -mm. Uh, dan juga kos kesihatan kepada kerajaan. Ya, yeah. Prof. Uh, dia boleh lihat kerana dari sisi kesihatan kos kerajaan ini dia sebenarnya uh, dia um, dari segi ekonomi, dia tidaklah menunjukkan, uh, satu perkara yang terlalu negatif, hmm. kerana seolah-olah, dia mengambil poket daripada kanan, masuk poket sebelah kiri, okay. maksudnya begini, hmm. kerana bila, uh, perbelanjaan kerajaan, akibat pertambahan perbelanjaan kerajaan, atau hmm. per, pertambahan perbelanjaan pengguna, disebabkan oleh pesakit, disebabkan perbelanjaan ubat-ubat, hmm. kan? uh, itu sebenarnya, secara tak langsung kita menjana kepada ekonomi Malaysia melalui hmm. perbelanjaan ubat-ubatan, melalui perbelanjaan topeng muka yeah. kerana dia kedua-dua ni contoh ni adalah akan menjana pen, pen, apa nama, hmm. uh, sale, jualan ubat-ubatan, jualan yeah. topeng muka yeah. Jadi, yeah. itu saya kata tadi dari sesudut, kita menjana juga ekonomi uh, di pihak lain, yeah. uh, selain daripada uh, yang kita katakan memang ada kerugian, yeah. tetapi kalau kita ambil kira uh, impak Positifnya saya panggil positiflah hmm. dalam konteks tu dan juga negatifnya dari sebabkan oleh kesihatan. ...impak kepada kekurangan kehadiran pelancong, hmm. kekurangan uh, apa nama... ...ketidakboleh hadiran pekerja yang menyebabkan produktiviti berkurangan. Yeah. Ambil kira negatif dan positif, negatif itu lagi besar... Lah yeah. ...bandingkan positifnya tadi-tadi. Ya, yeah. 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 itulah kalau syarikat-syarikat yang apa uh, mengeluarkan topeng muka... ...memang inilah peluang untuk mereka yeah. Yeah. Uh, memperoleh pendapatan yang tinggi. Tapi yeah. itulah tadi, kesan uh, negatifnya jauh lebih besar... Yeah. ...impaknya yeah. kepada yeah. ekonomi negara. Yeah. Sektor pertanian, uh, Prof, bagaimana... Ya. Yeah. Uh, sektor pertanian uh, yang sen, uh, yang kita dapati yang yang terjejas secara langsung adalah hmm. berkaitan sektor perikanan. Lah. Okay. sektor pertanian uh, apa, apa nama crop yang lain tu tak ada nampak kesan sangat hmm. mereka ni sektor bawa, crop ni dan juga tanaman-tanaman lain lebih terkesan disebabkan oleh uh, rumah hijau ataupun disebabkan climate change yeah. tapi jerubu ni uh, perikanan dan kita jangkakan ramai situasinya bila ramai nelayan tak boleh pergi ke laut untuk menangkap ikan ini menyebabkan bekalan atau dan dalam masa yang kita jangkakan bekalan pengurangan ini akan menyebabkan kenaikan dalam harga pasaran harga ikan. Kita jangkakan itu akan berlaku. Saya kira mungkin kita ini pun sudah berlaku. Sudah berlaku dan juga dalam masa sama saya rasa saya juga salah seorang yang menyumbang kepada positif tadi tu membeli topi muka Itulah. Tadi uh, Prof ada berkongsi mengenai bagaimana jualan di portal-portal uh, beli-belah seperti Lazada dan sebagainya. Mereka telah memperoleh uh, hasil ya. jualan? Saya kira. Uh, uh, semalam dilaporkan selama dua hari, 48 jam uh, hanya di sumber Lazada menunjukkan peningkatan sebanyak RM36,000. RM36,000? Itu dalam hanya Lazada. 48 jam 48 terjual jam. Uh, topeng untuk yeah. yeah. muka yeah. itu tadi. Penyumbangnya, yang saya rasa lah penyumbangnya Prof. Ya, salah seorang. Selain daripada itu Prof, uh, mungkin ada kajian beberapa kajian yang telah membuat penilaian hmm. ekonomi hmm. akibat jerebu yang telah berlaku pada tahun-tahun sebelum ini seperti 1997 umpamanya yeah. paling yeah. teruk terkesan. Ya, yeah. pada 1997 telah dibuat juga oleh penyelidik dari UKM dan UTM 2013 pun ada. Hmm. kajian ini semuanya hanya melihat kepada yang seperti yang Hazel bangkitkan tadi hmm. hanya melihat kepada kos perubatan. Okay. Maksudnya kos uh, inpatient, outpatient, perbelanjaan kata ubat-ubatan, semua itu itu saja. Tapi uh -huh. kurang melihat kepada apa yang saya panggil secara totalnya tidak melihat. Maksudnya mereka tidak melihat sejauh mana uh, seperti yang saya kita, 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 kita bicarakan tadi. Jawabannya ke, uh, uh, ke pengurangan kehadiran pelancong tadi menyebab uh, memberi impak kepada ekonomi uh -huh. sektor pertanian tadi tidak dicakupi mm -hmm. di situ. Jadi mm -hmm. mereka hanya melihat kos rawatan perubatan dan juga kos uh, dari sudut uh, kehilangan uh, sumber pekerja uh, gaji sebabkan pekerja tidak boleh bekerja. Itu mm -hmm. saja. Masih mm -hmm. mana-mana kata kajian lepas tu masih lagi uh, tidak masih lagi kita panggil under estimate lah di bawah ya. jangka lah ya. yang sebenarnya lebih besar lah kalau kita mikir betul-betul impaknya tu. Iya, iya. Ya. Jadi dalam keadaan ekonomi ketika ini, <tuk> mampukah kerajaan menanggung segala kerugian ini, <tuk> Prof? <tuk> um nak menanggung kerugian tu saya kira itu satu soalan jawab-jawab apa jawab memerlukan jawapan eh, eh, tak ada jawapan yang konkret dia yeah. cita -cita. bergantung kepada dasar kerajaan dan juga bergantung pada uh, apa nama keputusan kerajaan kan tapi uh, kalau kita lihat secara idealnya yeah. kerana jerubu ni datang daripada bukan daripada malaysia datang dari sumber luar hmm. jadi saya kira malaysia boleh mengenakan tuntutan ganti rugi kepada uh, dari uh, meminta daripada syarikat-syarikat yang, yang yang terlibat tetapi hmm. sebelum nak pergi tuntut rugi kita kena dah ada data-data ataupun kena kira berapa kerugian kita sebenar sebelum kita menuntut sebelum kita menuntut, itu tak ya. Kita nak menuntut apa kan Kita ya. kata pun ya. apa ni nak menuntut tapi tak ada benda kan jadi hmm. kena ada dulu jadi sebab tu saya tadi pentingnya untuk Malaysia untuk pihak kerajaan untuk uh, membuat penilaian yang betul, uh, sebenar Berapa kerugian kepada ekonomi kita. Uh -huh. Jadi bila dah ada kerugian uh -huh. tu, bila dah ada uh, yang yang nama uh, data-data ataupun uh, nilai yang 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 konkret yang kita boleh percayai, uh -huh. masih itulah kita menuntut kepada mereka. Uh -huh. Jika tidak ada satu undang-undang khas kepada uh -huh. tersebut maka kita sama ada kita mewujudkan undang-undang tersebut tapi ia memakan masa. Ya. Tapi kerajaan boleh menggunakan tindakan yang lain. sebenarnya kalau kalau syarikat tersebut contohnya syarikat yang berkaitan di Malaysia uh -huh. contohnya terlibat dalam pembakaran di sana uh -huh. kerajaan boleh mengenakan dalam bentuk uh, membuat uh, supaya uh, memastikan uh, CSR syarikat berkenaan digunakan untuk menampung kerugian yang telah berlaku hmm. ataupun membu mem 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 membuat refund ataupun apa nama bayaran balik kepada pekerja yang terjejas perkara-perkara yeah. yeah. begitu perlu yeah. dipikirkanlah baik prof hmm. membincangkan impak jerebu kepada ekonomi negara Uh, prof kita lihat uh, ketika ini uh, kita sebenarnya sangat menghormati usaha diplomatik di antara Malaysia dan Indonesia dalam mencari pendekatan bersama untuk menangani jerebu uh, kesepakatan ASEAN itu sendiri dan sebagainya namun adakah kebergantungan kerjasama secara kolektif ini mencukupi um saya kira pada pemerhatian saya, pandangan saya, kerjasama kualiti ini telah berlaku lama. Seolah-olah so, macam tak ada sangat kesannya dah yeah. kita tahu. Atas kertas saja Atas kertas saja dan hmm. kita tahu sentimen Indonesia dengan Malaysia agak berbeza keadaannya kan. Jadi untuk menangani masalah jerubu, bukannya kali pertama. Yeah. <laughs> ya. tahun seolah-olah macam jadi satu perkara wajib setiap tahun tapi dan dan macam mucim, musim cuaca. <laughs> musim cuaca. <laughs> <laughs> kita ada satu musim selama selain monsun yeah. yang kita alami saya kira kita perlu ketegas um, dalam uh, dari sudut uh, mema. sebabnya kita, dari satu sudut saya melihat kita tidak boleh juga 100% apa nama memberi tunjuk tunduk jari kepada Indonesia Betul. kerana syarikat okay. Malaysia juga sebenarnya terlibat. terlibat secara tidak langsung yeah. jadi kita kena kena kena, kena lihat uh, uh, dari sudut Malaysia pastikan kita menjaga syarikat mm -hmm. Malaysia apa Dahulu sebelum kita menuding jari kepada orang lain, hmm. karena kebimbangan saya begini Hazel. Okay. Kalau kita tengok dalam foto-foto di Kalimantan seperti serpasta terbakar, selinda ulawang, sangat besar. Saya mengejutkan saya. Yeah. Kita tengok banyak orang hutan yang yang, yang yeah. kesan sangat yeah, terkesan, agak yeah. sedih. Yeah. Jadi ini secara tidak langsung apa yang digunakan oleh pihak uh, uh, Eropah. Mm -hmm. mengenakan sekatan kepada import atau ekspor minyak sawit ke negara mereka adalah seolah macam ada faktanya di situ. Yeah. Seperti mana apa yang berlaku. Mm -hmm. Jadi maknanya kalau kita nak, nak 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 nak, melihatkan betapa lestarinya kita punya pertanian, uh mm. kelapa sawit, jadi perkara ni saya rasa perlu dihentikan. Ya. Yeah. Ha, kerana dia akan memberi jangka impak jangka masa panjang dalam uh -huh. image kepada sesebuah negara tersebut. Uh -huh. Jadi kerajaan uh, di peringkat kita ataupun di peringkat Asia secara keseluruhan terutama yang berkaitan dengan Indonesia perlu uh, perlu perlu apa nama perlu serius dalam perkara ini. Yeah. Uh, kerana kita tidak boleh menyalahkan pihak pihak lain pihak mm -hmm. ketiga kalau mereka mengenakan sesuatu mm -hmm. sekatan ekonomi ataupun kata ekonomi secara tak langsung gitu yeah. ya kerana ia akan memberi kesan kepada kita kerana minyak sawit itu adalah perladangan sawit adalah satu tunjang ekonomi kita mm -hmm. jadi logik Pro di situ mm -hmm. prof memberi bayangan seolah-olah sekatan ekonomi itulah jalan paling uh, serius ataupun yeah. paling tegas boleh dilakukan ketika ini ya yeah. bagi saya kalau itu agak agak tegaslah yeah. tetapi yeah. oleh kita kita tengok beberapa tahun ke ya, seolah macam tak ada tak ada tak ada, tak ada penyelesaiannya yeah. penyelesaiannya yeah. tahun depan berlaku lagi yeah. Nah kita yang akan uh, memberi terkesannya kerana kita adalah jiran yang paling dekat mm -hmm. kan jadi mm -hmm. saya rasa sudah buka, mungkin Malaysia perlu juga uh, bekerjasama juga dengan Singapura ya Singapura okay. pun terjejas juga kerana dia dihimpit di antara Malaysia dan juga Indonesia yeah. uh, dan sektor pelancongan dia memang terjejas disebabkan oleh jerubu mm -hmm. jadi perlu ada penggerlingan di situlah sekejap. ini bagaimana pendirian Singapura sebenarnya? Uh, tahun ini saya nampak pendirian Singapura agak berbeza. Okay. Ya, uh, lenggoknya berbeza. Tahun okay. lepas uh, dia agak agak agak, agak tidak boleh bukan semua dia agak menyatakan suaranya. Okay. Tindakan mereka kata sama dia hampir nak menggugat untuk ambil tindakan. Okay. Tahun ini dia lebih senyap. Okey. Uh, saya tidak mengetahui kenapa agak senyap tersebut. Kenapa itu berlaku? Mungkin disebabkan oleh kita ada uh, Prime Minister apa nama Tun M yang kita kena terkenal dengan sifatnya yang tegas ke yeah. ataupun dengan Jokowi saya tak pasti okay. apa sebabnya. Tapi okay. um, tak apa kita isi kami tak mengapa tapi yang pentingnya uh, kita kena ada um, apa serius semua orang uh -huh. kena serius uh -huh. itu dia jalannya serius berkataan tertentu lah uh -huh. kepada uh -huh. syarikat yang berkenaan terutamanya kita kenakan syarikat yang Malaysia yang terlibat kat sana tu ya, ha. ya. mengapa agaknya doktor uh, prof uh, ini masih belum dilakukan ha ini melibatkan uh, situasi yang sukar untuk saya untuk jawapan <laughs> dan melibatkan politik juga melibatkan dasar sejauh mana uh, kesungguhan uh, pihak kerajaan semasa lah Uh, Kerana ini sangat penting seperti yang kita tahu sebab pembakaran ini sangat dekat uh, uh, apa yang berlaku di Kalimantan. Pembakaran ini sangat-sangat berkait dengan peladangan kelapa sawit. Okay. Uh, jadinya apa nama keselamatan kelapa sawit itu turut terjejas dalam konteks ini. Ya. Ya, kita ya. telah membuka satu imej yang buruk kepada negara luar. Okey. Ya, sebab kita tak ada kita tahu bahawa orang luar akan lihat pembakaran ini semata-mata hanya untuk ladangan kelapa sawit. Mm -hmm. Itu yang mereka nampak dan mm -hmm. tak salah lah kalau kita lihat kalau mereka hendak lakukan sekatan bagi saya. Baik, uh, untuk uh, beberapa minit yang berbaki ini, uh, bagaimana doktor boleh simpulkan impak jerubu kepada ekonomi. Kita memang lemas ni. Saya kat sini pun lemas lemaslah semalam okay. nyari lagi dah terus lemas. Bagi saya um, impak jerubu boleh pulih cepat mm. sementara mm. Ia adalah uh, memberi signifikan kepada ekonomi Malaysia. Seperti yang kalau kita tengok anggaran kasarnya mm -hmm. uh, sektor pelancongan mungkin pengenaan akan uh, perbelanjaannya akan pelancongan akan berkurangan sebanyak 3.3 bilion. Satu mm -hmm. jumlahnya agak agak besar ya. Yeah. Kalau kita tahu sektor pelancongan adalah menyumbang sebanyak lebih kurang 15% pada KDNK kita. Mm. Dan pekerja juga produktiviti kita pun akan terjejas. Dalam masa kita cuba untuk mempromosikan atau meningkatkan produktiviti, perkara-perkara mm -hmm. ini membuat yeah. herotan kepada apa yang kita nak capai. Betul. Dan Baik. tak ada cara lain kita kena melakukan sesuatu supaya yang jauh tidak lebih berulang. tegas ya, exactly. antaranya sekatan ekonomi exactly. baik. baik untuk itu ketika ini rakyat Malaysia tiada pilihan melainkan terpaksa menghirup udara yang terjejas akibat jerebu ya, lupa pada hari ini <laughs> baik bis Malaysia berakhir di sini dan dalam keadaan cuaca jerebu yang melanda negara ketika ini keselamatan dan kesihatan harus diutamakan paling penting minum air secukupnya dan dapatkan maklumat terkini dengan mengikuti laporan berita dari masa ke semasa di RTM saya Hazel Desmond salam hormat kita jumpa lagi